Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Saya ingat Ustaz, ini ialah kuliah pertama selepas PKP kan. Lama tu, kurang lebih hampir 4 bulan. Jadi kita meneruskan perbincangan kita tentang hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Ustaz mencadangkan pada malam ini kita langsung ke hadis yang ke-22. Hadis yang ke-22 temanya hidup berdikari. Daripada Al-Miqdam bin Ma'di Karbin Al-Kandi radhiyallahu ta'ala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min 'amali yadihi wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min 'amali yadihi." Maksudnya, sesungguhnya sebaik-baik yang dimakan oleh seseorang ialah hasil pekerjaannya sendiri, dan sesungguhnya Nabi Allah Daud memakan dari hasil kerjanya sendiri. InsyaAllah hadis ini kita akan baca sekaligus dengan hadis yang ke-23 daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "At-tajirul aminus saduqu ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin." Bermaksud peniaga yang beramanah, jujur lagi benar bersama para nabi, siddiqin, yakni orang-orang yang benar, mereka yang mati syahid, dan orang-orang yang soleh. Kenapa Ustaz membaca sekaligus hadis yang kedua dan hadis ke-23? Sebabnya ia memberi makna yang hampir sama, di mana pada hadis yang kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan pengiktibaran kepada kita bahawa tidak ada perkara yang paling mulia dalam soal mencari nafkah kecuali independen, kecuali berdikari, bukan mengemis, bukan meminta-minta, bukan menyogok-nyogok daripada pihak lain. Sebaliknya berdikari. Bila sebut berdikari itu, wa imma kita menjadi seorang at-tajir, peniaga, sebagaimana hadis yang berikutnya pada 23, ataupun berdikari dengan makna al-muwazzaf, iaitulah kaki tangan. Dia sebut kaki tangan pegawai, wa imma kaki tangan kerajaan ataupun kaki tangan swasta. Pokoknya ialah paling penting di sini kita tidak mengemis, dan yang kedua ialah kita berdikari. Manakala hadis yang berikutnya menyebut at-tajir, dalam banyak-banyak hal berdikari itu tidak ada kerjaya yang paling mulia kecuali at-tajir, peniaga. Peniaga ni bahasa klasik, bahasa kita hari namanya businessman. Baik, daripada kedua-dua hadis inilah mari kita berbahas dan berbincang. Para hadirin muslimin dan muslimat sekalian, mari kita perbetulkan satu persepsi yang salah, iaitu mungkin ada di kalangan kita yang berkata, dunia ni kita beri kepada orang kalik pora lah, kepada orang kafir.
biarkan mereka yang kaya, biarkan mereka yang monopoli harta, biarkan mereka yang bergelar jutawan. Apatah lagi dunia ini adalah untuk orang-orang kafir, manakala kita tumpu kepada akhirat, beriman, beribadah dengan ritual ibadah, dan kita akan pastikan akhirat itu adalah hak kita. Adapun dunia berpada-pada sudahlah, kalaupun kaya itu semua dunia belaka. Jadi pada kesempatan ini Ustaz dengan izin menolak 100% pandangan tersebut. Sesiapa di kalangan kita yang memiliki mindset ini, attitude ini, tolong beristighfar kepada Allah Azza wa Jalla. Ini merupakan sesuatu yang amat songsang dan menyimpang sama sekali daripada Islam. Kenapa? Jawapannya ialah kerana apa jua panduan yang kita nak lakukan, titik tolaknya ialah Al-Quran dan As-Sunnah. Ini sesuatu yang menjadi measurable, sesuatu yang menjadi kayu ukur kepada kita. Nah, sekarang mari kita lihat kepada Al-Quran terlebih dahulu. Tuan-puan, anda akan bertemu dengan satu perkataan dalam Al-Quranul Karim, namanya qiyaman. Qiyaman ada beberapa terjemahan. Terjemahan pertama, qiyaman maknanya berdiri. Anak-anak kita di sekolah, bila guru masuk, nak suruh ketua pelajar, nak suruh kawan-kawan dia bangun berdiri, tanda hormat kepada guru yang baru masuk, maka dia akan kata qiyaman. Maksudnya sila bangun semua, assalamualaikum ustazah. Itu dia. Makna qiyaman ialah tulang belakang. Apa makna tulang belakang? Itu adalah fundamental. Seseorang yang, maaf cakap, tulang belakangnya tak kuat, boleh membawa kepada paralyze, lumpuh. Itu sebab isu mengambil tulang belakang sangat sensitif. Tersalah ambil, lumpuh dibuatnya. Maka perkataan qiyaman dalam Al-Quran disebut dalam dua keadaan. Pertama, dalam surah Al-Hajj, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ja'alallahu al-ka'batal harama qiyaman lin-nas. Yang bermaksud Allah jadikan Kaabah, Baitullahil Haram, qiyaman linnas. Terjemahannya tulang belakang, simbolik, gagah, berwibawa, ada credibility. Jadi maksudnya, kalaulah nak dilihat mana ada satu movement yang menggambarkan satu mobilisasi yang sangat kuat di kalangan orang Islam, maka syiar yang paling hebat ada pada ibadat haji. Itu tulang belakang tu. Kita akan nampak hampir 2 juta pergi ke Mekah, kemudian bergerak dengan satu irama, dengan satu uniform, sama-sama tawaf, sama-sama wukuf, sama-sama mabit, sama-sama ramyul jamrah, melantai jamrah, sama-sama menyebut labbaik Allahumma labbaik. Artinya apa dia? Kalau kita tengok TV, di zoom kepada operasi melaksanakan ibadat haji, wah kita kagum, Masya Allah hebatnya orang Islam. Nampak tu solidariti orang Islam. Maka itu qiyaman, syiar kepada tulang belakang yang dianggap sebagai syaukah, credibility orang Islam. Itu untuk apa? Itu untuk ibadat fundamental. Ibadat fundamental orang Islam, lihat kepada ibadat haji. Baik. Untuk urusan duniawi, bagaimana pula? Dalam Al-Quran surah Al-Ma'idah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wala tu'tus sufaha amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyaman.
ila akhir ayat, yang bermaksud jangan sesekali kamu beri kepada mereka yang bodoh, sufaha, yang bodoh, untuk mengurus harta benda kamu di saat Allah Azza wa Jalla menjadikan harta benda itu qiyaman, tulang belakang kepada kehidupan manusia. Artinya Allah Azza wa Jalla memberikan satu awareness yang sangat kuat kepada kita, memberitahu bahawa wahai manusia, kalaulah dalam seka ibadat fundamental, maka tulang belakang kredibiliti orang Islam, ayo sila lihat kepada ibadat haji, solidaritinya kukuh sekali. Maka dalam bab kehidupan duniawi, kehidupan orang Islam mesti tertumpu kepada keuangan, harta benda. Ayat ini berkait dengan soal harta benda. Wala tu'tus sufaha amwal. Jangan sesekali kamu berikan kepada mereka yang bodoh untuk mengurus harta benda kamu di saat Allah menjadikan ekonomi orang Islam itu qiyaman, tulang belakang kepada kehidupan. Jadi sebagaimana Allah nak dalam urusan akhirat, ayo perkasakan ibadat haji, maka dalam urusan duniawi apa yang perlu diperkasakan? Ekonomi. Kena strong. Ekonomi kena strong, keuangan kena strong, equity kena strong, bond saham kena strong, aset kena strong. Maka itu semua adalah hak milik orang Islam. Habis tu Ustaz, untuk orang kafir tinggal apa? Hampas, tak ada apa-apa pun. Kalau boleh biarlah satu Malaysia ni yang kaya orang Islam belaka. Tengok orang kafir, Buddha ke, Hindu ke, Kristian ke, semuanya miskin-miskin yang belaka. Nah, itu yang gagah tu. Itu yang hebat. Ahli jemaah surah Al-Ikhwan, semua jutawan belaka. Sesiapa yang tak sebut insya-Allah, nampak sangat dia tak nak jadi orang kaya. Ulang sekali lagi. Mudah-mudahan semua jemaah surah Ikhwan jutawan belaka. Lain kali jangan